go. Nee, dat is paar. Zo, nu kan maar, nu kan maar. Tapi saya tak pakai senjena. Tak apa. Ha. Cepat nak pakai senjena. Ha. Ni kalaga. Ha. Dah lagilah. Berapa seekor tu? Ni. Tengok harga je. 25. Oh. Ni yang panggil beta-beta ni ya? Ni beta orang panggil samurai. Oh, samurai. Ha, samurai. Oh, okey. So. Mm-hmm.